Sementara itu, DAP menghormati titah yang di-Pertuan Agong pelantik Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri ke-8. Setiausaha Organisasi Kebangsaan DAP, Anthony Liu menjelaskan kepimpinan parti tersebut menerima dengan hati terbuka dan berharap semua pihak turut akur. Katanya apa yang penting ketika ini terus mengekalkan keharmonian dan memastikan perjalanan pentadbiran negara berjalan lancar. Anthony yang juga ahli Parlimen Seremban ditemui selepas menghadiri Majlis Perhimpunan Khas Kementerian Pengangkutan dan Majlis Penghargaan kepadanya di Putrajaya. Beliau yang merupakan mantan Menteri Pengangkutan berharap penggantinya kelak dapat meneruskan segala inisiatif yang telah pun dirancang.